Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kita sambung lagi pada perbincangan ahkam at-taklifiyah. Kita masuk kepada al matlabus al-mandub. Qala al-muallif rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi fi ddaraini amin. Perbincangan yang kedua ini ialah berkaitan dengan al-mandub. Al al-mandub iaitu perkara sunat. Kata pengarang anadbu an addu'a ila al-amri muhim. Nadab itu ialah doa, seruan kepada perkara penting. Walmanduhu dan almandu atau wazan isim maf'ul ila al-mad'u ilaih perkara yang diseru kepadanya. Wa minhu qawlu sya'i daripada inilah kita dapat faham kita ambil penyair menyatakan ini pada makna anadbu an iaitu seruan kepada perkara muhim ni digunakan dalam bahasa Arab contohnya dalam syair yang diukirkan di sini la yasaluna akhahum hina yandubuhum linnaibati ala ma qala burhana la yasaluna akhahum hina yandubuhum ibati ala ma qala ma qala burhana dan mereka tidak bertanya kepada saudara mereka hina yandubuhum ketika ha dia tu ketika saudara mereka itu meminta pertolongan menyeru kepada perkara penting iaitu meminta pertolongan lina ibad kerana berlaku kesukaran Nah ibad ni perkara-perkara yang sukar perkara-perkara yang uh, masyakah ala ha? qala burhana la yasaluna akahum ala ma qala atas apa yang saudara mereka kata itu burhana la yasaluna burhana mereka tak minta dalil pun ah ha, ini menceritakan penyair menceritakan memuji ah ha, qabilah yang mana qabilah itu dia minta tolong kepada Qabilah tersebut terus qabilah itu tolong dia tanpa tanya dan mempersoalkan soal me, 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 berdolak dalih tanpa me, memanjangkan persoalan dia minta tolong terus Qabilah itu menolongnya ah ha, itulah iaitu perkataan di sini yang dimaksudkan ataupun yang menjadi syahid ialah ilaa illaa dubuhum daripada perkataan nadbu maksud apa meminta pertolongan okey pada istilah pula wafili istilah huwa ma talabash shari'u fi'luhu min ghairi ilzam iaitu perkara yang syarie menuntut melakukannya tanpa dengan jalan mesti ghairi ilzam tanpa kemestian tanpa kewajipan bihaithu yumdahu fa'iluhu wa yuthabu sakira-kira dipuji pelakunya dan diberi pahala wala yuzamu tarikuhu wala yu'aqabu tapi tidak dicela yang meninggalkan perkara sunat dan tidak dikenakan seksaan kalau meninggalkan perkara sunat wa qad yalhaquhu laumu tapi kadang-kadang didatangi atau disertai celaan lah wal itabu dan juga uh, celaan ha, tapi kalau meninggalkan sunat ni kadang-kadang syarak ni cela syarak ini tak sukalah uh, ha? Ha, celaan cara ini mencela kepada orang yang meninggalkan sunat kadang-kadang ala -kadang, tarki anwa'il mandub kerana meninggalkan sebahagian jenis perkara sunat wa ala kaunil fa'il manduban sighatu at-talabi yang menunjukkan kepada sesuatu perbuatan itu sunat ialah ini macam mana kita nak kenal sunat ialah antara yang disebut ialah sighatu talab sirah tuntutan Iza qtarana biha ma yadullu ala iradatil nadbi Jika disertai dengan tuntutan itu Ma yadullu ala Yang menunjukkan ke atas keinginan makna sunat Lal izam Bukan makna wajib Sawa unkanat hadihil qarinatu nasan Au ghairahu Sama ada Qarinah yang menyertai tuntutan itu Qarinah itu disebut jelas Nas ni makna sebut jelas Ataupun tidak jelas Contoh Faqauluhu ta'ala Ya ayuhal الذين آمنوا إذا ناد إذا تناديتم إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فكتبوه wahai orang beriman jika kamu berhutang bida'in dengan satu hutang ila ajalimusama pada satu tempoh yang tertentu fak maka hendaklah kamu tulis la yadullu hadha talabu ala al-hatmi wal-ilzam tuntutan ini tidak menunjukkan kemestian dan uh, ke, ke, apa nama kewajipan faktubuh ni kan fi'il amma fi'il amma ini adakah memberi makna wajib dia kata tidak apa buktinya bi qarinati ma warada fi siyakil ayah dengan korinah pembuktian apa yang datang pada konteks ayat iaitu ayat lepas itu Tuhan sebut fa in amina ba'dukum ba'dha falyu'dil ladhi tumina amanatahu walyattaqillah rabbah jika seseorang kamu aman berasa aman sebahagian kamu dengan sebahagian yang lain dengan maksud kamu saling mempercayai, mempercayai antara satu sama lain falyu'dil ladhi tumina maka hendaklah menunaikan orang yang diberi amanah itu akan amanahnya jadi seakan-akan uh, ayat ini menjadi kolinah bahawa yang dimaksudkan dengan fak tubuh tulis ini bukan dengan makna wajib dan mesti tapi dengan makna sunat fa hadha dan nas ini yadullu ala anna talab ba kitabati ad-dain bahawa menuntut menulis hutang itu inna ma yuradu bihan nadbu hanya senya dimaksudkan sunat lal ilzam bukan wajib fa huwa min qabilil irsyad itu dari aspek irsyad Allah Taala nak memberi petunjuk memberi saranan lil ibad kepada hamba-nya lima yahfazuna bihi huquqahum kepada perkara yang dapat men, menyimpan dan menjaga hak mereka minad daya daripada hilang fa iza lam ya'khudhu bi hadzal irsyad kalau mereka tidak ambil dengan saranan ini tahammalu tahum natijat ihmalihim maka mereka akan uh, menanggung natijat ihmalihim ha. mereka akan tanggung Kesan daripada kecuaian mereka. Tahmilu. Eh? Tahmilu. Uh, Tahmiluhum natijata. Uh, mereka akan menanggung. Tahmiluhum natijata. Ihmalihim. Mereka akan menanggung natijah daripada kelalaian mereka. Kalaulah berlaku satu masa nanti orang uh, cuba menipu. Maka tidak ada buktilah apabila mereka tidak menulis hutang tersebut. Wa qalu ta'ala dan firman Allah Taala fakatibuhum in 'alimtum fiihim khaira. Ini saranan Tuhan kepada uh, pemilik hamba untuk melakukan kitabah, membuat perjanjian dengan hamba. Katibu ni makna kitabah. Kitabah ni makna perjanjian untuk hamba membebaskan diri jika hamba dapat mencari wang dalam masa yang tertentu dan tempoh tertentu untuk tebus diri dia. Ha, maka hendaklah kamu melakukan perjanjian dengan hamba hamba-hamba kamu in alim tunfihim khaira jika kamu tahu bahawa pada diri mereka itu ada kebaikan dengan mereka merdeka. la yadullu ala wujubil mukatabah ah pakar tibu ni fi'il amal ni tidak menunjukkan wajib mukatabah bi qarinatil qaidatis syar'iyyah berdasarkan qarinah mana qarinah yang memalingkan daripada makna wajib pada makna sunat ialah kaedah syarak <tik> innal malika hurrun fi tasarrufi fi milkihi Seseorang pemilik itu dia bebas pada nak tasaruf, pada nak menguruskan pada pemilikannya. Ha, jadi tak ada apa sebablah untuk mewajibkan dia melakukan kitabah selagi mana hamba itu miliknya. Wa qawluhu alaihi salatu wassalam ya ma'syara syababi man istata'a minkumul <tell> ba'ata falyatazawwaj. Wahai sekalian pemuda, mana-mana yang kamu mampu, kamu mampu untuk ba'ah, untuk mencari nafkah untuk mencari mahar mas kawin fal yatazawwaj maka hendaklah kamu menikah maka ni lamul amri ni menunjukkan tuntut tam nikah adakah wajib katanya la ya dulu ala wujubin nikah tidak menunjukkan wajib nikah ala kulli mukallafin bi qarinati ma urifa berdasarkan apa yang diketahui bi tawatur nabi secara tawatur daripada nabi annahu lam yal lam, al, lam yulzim kullamukallafin bin nikah Nabi tidak paksa setiap muka tu untuk nikah walau ma'akudrati yang lain walaupun orang itu mampu untuk nikah tak ada kita dapati ada nas ataupun ada cerita sirah Nabi paksa orang tu nikah tak ada Okey wal okay. mandubu yusama aizan as sunnatu wa nafilatu wal mustahab wa tatawu wal ihsan wal fadilah ini nama-nama yang sama mandub ni kadang-kadang dipanggil sunnah nafilah pun dipanggil mustahab pun dipanggil tatawu pun dipanggil tatawu Ihsan pun dipanggil Fadilah pun dipanggil Kuluha alfazun mutaqaribah Kesemuanya itulah Fahlafah yang Mutaqaribatul makna Tushiru ila makna mandub Yang memberi makna menunjuk pada makna mandub Wahuwa kaunuhu rajihun fi' Wahuwa kaunuhu Kaunuhu Kau rajihal fi'li min ghairil inzam Keadaannya itu mentarjihkan perbuatan tanpa dengan kemistian ha, diberatkan dan disarankan tanpa dimistikan wal mandubu laisa nau'an wahidan sekarang ni pengarang menceritakan bahawa perkara sunat tu bukan satu jenis saja bal huwa ala maratiba bahkan dia ada beberapa matrabat fa'alaha yang paling tinggi darjat sunat itu ma wazaba alaihi nabi apa yang nabi selalu wazaba ni maknanya selalu buat walam yatrukhu illa nadiran nabi tidak tinggal kecuali jarang-jarang Wa minhu salatu raka'ataini qabla faridatil fajr. Antanya dua rakaat sebelum semayang subuh. Semayang sunat subuh. Fahadhi tusamma. Ini dinamakan sunatan mu'akkadah. Ha, sunat mu'akkad ni. Ha, sunatan mu'akkadah. Yulamu tarikuha. Ah, ha, Kalau perkara begini, dicela lah. Maknanya, dicela orang yang meninggalkannya. Orang yang meninggalkannya maknanya dikira sebagai orang yang tidak bersungguh. Ha, celaan tu adalah eh wa yu'aqabu tapi tidak di, dikenakan seksa sebab dia bukan perkara wajib. Wa minha aidan antaranya juga ialah an nikah fi halati al-i'tidan bin nisbati lil qadiri alaih nikah dalam keadaan se i'tidan ya, ni makna orang tu dalam keadaan yang stabil lah aa, dalam keadaan yang dia mempunyai aa, apa nama ni yang se, se, yang normal aa, nikah itu sunat bin nisbati lil qadiri nisbah pada orang mampu wal azan dan juga azan fahuwa min sya'iril islam termasuk daripada syiar islam al muta'alliqati bi maslahatin diniyatin ammah yang berkait dengan maslahah agama yang umum fala yajuzu tahawunu bihi tak harus kita ambil ringan azan ni wali hadza idza tawata'a ahlu qaryah dari kerana itu kalau bersepakat Ahlu qaryah ahli kampung itu ala tarkihi bersepakat meninggalkan azan ah eh ha? maka hukumnya apa Hummilu alaihi qasran maka dipaksa mereka di atas azan itu qasran secara secara tekanan secara paksaan ha, sebab apa sebab azan ini syiar Islam kalau mereka tak nak azan maka kerajaan berhak untuk kenakan tindakan dan paksa mereka okey itu martabat yang pertama wayali hadhihi martabata mengiringi martabat ini mayusamma bisunnati ghairi muakkadah ia perkara yang dinamakan sunat yang bukan muakat wahia lati lam yudawim alaiha nabi yaitu yang tidak dilakukan sentiasa dilakukan oleh nabi kasolati arba'i rakaatin qabla zuhri seperti sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur wa qasadat kasadaqati tatawwi binisbati qadi seumpama sedekah yang sunat nisbah kepada orang mampu idza lam yakun min may yatasaddaq 'alaihi fi halatil ittirah kalaulah tidak ada orang yang disedekahkan ke atas tu dalam keadaan terpaksa wal hajati syadidah dan hajat yang besangat. Jadi kadang kalau yang meminta tu bukan dalam keadaan terpaksa dan besangat hajat maka sedekah tu hukumnya su sunat. Okey wa tali hadhihi al martabata min almandub dan mengiringi martabat ini daripada perkara sunat okey peringkat yang ketiga pula apa dia mayusama bil fadilah sunat yang dipanggil sebagai fadilah wal adab wa sunnati azwaidi ha ni nama-nama ni peringkat ketiga eh iaitu sunat yang dinamakan fadilat fadilat adab dan sunat zawaid kalik tidak ibn nabi seperti mengikut nabi fi syu'inihi al-i'tiyadiyah pada urusan-urusan nabi yang yang adat urusan yang berbentuk adat allati sadarat minhu bi insanan yang lahir daripada nabi yang datang daripada nabi sebagai sifatnya sebagai manusia contoh Ka'adabil akli adab makan makan tiga jari contohnya itu sunat tapi benda yang berkaitan adat washrubi <tik> wan cara nabi minum cara nabi tidur Falik tidak ubihi alaihi salatu wassalam Fi hadith umur mustahabun Maka mengikut Nabi dalam perkara ini Sunat juga wa yadullu ala ta'alluqil muqtadi ini menunjukkan ala ta'alluqi terikatnya al muqtadi sallallahu alaihi wasallam orang yang mengikut tu terikat dengan hatinya dengan nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga setiap perbuatan nabi yang berbentuk amalan harian ataupun adat pun dia ikut walakin tarikuha tetapi orang yang meninggalkannya la yastahiqu lauman tidak di, tidak berhak untuk dicela ha ni bukan benda yang bersifat kewajipan ni wala itaban dan juga tidak dicelalah di anna laisat min umuri din kerana dia bukan perkara agama walam tajri majra ibadat dan tidak berlaku se, tidak ber, tidak menjalani jalan ibadat dia bukan jalan ibadat ni dia perkara, -perkara adat dan perkara, perkara kehidupan lakin majra adat tetapi dia itu melalui jalan-jalan adat dia itu dianggap sebagai perkara yang melibatkan adat Wa yulahadhu huna amran dan dapat difahami yulahadhu huna amran dapat diperhatikan di sini dua perkara apa dia al-awwal innal manduba bi jumlatihi perkara sunat itu secara keseluruhannya yu'tabaru muqaddimatil lin lilwajib dianggap sebagai mukadimah kepada perkara wajib wa yuzkaru bihi dan disebut dengannya ah wa al mukallafi Dan memudahkan ke atas mukallaf Ada'ahu Akan melakukannya ha, Jadi akan memudahkan orang mukallaf ni melakukannya ha, Melakukan apa? Melakukan perkara wajib Kenapa? Ha. Maka kerana Li'annal mukallafah bi'adaihil mandubati Kerana mukallaf dengan dia melakukan perkara sunat wa dawamihi alaihi dan dia sentiasa melakukan perkara sunat yas yasunu yasulu alaihi adaul wajib maka akan jadi mudah ke atasnya melakukan perkara wajib wa dan dia akan menjadi beradat kalau perkara sunat seseorang itu biasa lakukan tentulah jadi perkara wajib tu lagi mudah ah ha, itu maksudnya Wa fi hadza yaqulu Imam Syatibi dalam perkara ini berkata Imam Syatibi al mandubu idza ta idza i'tibaran amma perkara sunat itu kalau kamu andaikannya kamu anggapnya sebagai sebagai andaian yang umum wajad tahu kamu akan dapatinya khadiman lil wajib dia akan mengkhidmatkan dia dia menyokong dan juga berkhidmat kepada perkara wajib lianehu kerana perkara sunat ni imam muqaddimatun lahu sama ada dia muqaddima kepada wajib autzikarun bihi atau memperingatkan wajib sawaun akana min jinsihi sama ada daripada jenis perkara wajib tersebut uh, sawaun min jinsihi wajibun sama ada daripada jenis itu ada perkara wajib ataupun tidak contoh macam nilah kalau seorang tu sembahyang sunat subuh tidakkah dia sembahyang sunat subuh dan melazimi sunat subuh Me, menyebabkan sebenarnya Jadi semayang subuh buat lah ha, Jadi dia sebagai mukadimah kepada semayang subuh Orang yang bersedekah Tidakkah dengan bersedekah tu Dia sudah pasti akan melakukan perkara sedekah wajib iaitu zakat ha, Nampak? Eh? Ha? Ha, jadi benda itu sebab tu Imam Syatibi kata Dia dianggap mukadimah atau memperingatkan kepada perkara wajib Okey. yang pertama, yang kedua, innal Manduba wa in kana ghaira lazimi bi'tibari juz'ihi perkara sunat itu walaupun tidak mesti kalau dipandang secara juzuk secara bersendirian ya illa annahu lazimun bi'tibari tapi dia tu dianggap mesti lazim dengan diiktibarkan secara keseluruhan dengan apa maksud bi makna annahu la yasihul mukallaf ayat rukal mandubati jumlatan wahidah dengan makna tidak sah bagi seorang mukallaf tu meninggalkan segala perkara sunat kesemuanya sekali. Oh, dia tak buat langsung sunat. Eh, ini eh, tak jadi macam ni. Ah, ha, tak kenalah lah. Semua perkara sunat tak nak tak nak buat langsung. Fahadha qadihun fi adalatihi. Ini mencacatkan kepada keadilan ni. Ha, tak? Sampai langsung perkara sunat tak buat. Ini akan mencacatkan kepada keadilan. Wa yastahiku alaihi At-ta'dibu dan berhak ke atasnya At-ta'dibu wal Berhak untuk diadabkan dan di, diberi amaran Walihaza Dari kerana ini Haman Nabi SAW Nabi ingin aa, Ayyahriqa buyuta Ayyahriqa buyutan mudawimina Ala terkisalati jamaatan Nabi ada keinginan tapi Nabi tak buat. Nabi kata, aku ingin untuk membakar rumah-rumah orang muda wimin yang sentiasa meninggalkan solat secara berjemaah. jadi, yang dicela ialah meninggalkan secara keseluruhan itu. Ha, nampak kan? Itu mungkin ada celaan pada perkara itu. Wal adhan wa salatul jamaah. Azan, semayang jemaah. Wa sadaqatul tatawu'i sedekah sunat. Wa sunatul fajri, semayang sunat subuh kulluha mandubatun semuanya sunat min haithul juz'u dari segi dia itu satu juz'u lazimatun min haithu kull tetapi dia jadi kemestian dari segi keseluruhan fala yasihu tarkuha jumlatan tidak sah meninggalkan se dia secara keseluruhannya tak bolehlah menunjukkan dia akan mencacatkan kepada keadilan seseorang wa minhu aidan antaranya juga ila an nikah nikah tu fala yasihu tarkuhu min qibalil ummati kulliha tidak sah ditinggalkan oleh pihak umat ni secara keseluruhan. Ah oh, katakanlah nikah tu asal hukum sunat kan. Oh tak apalah sunat kita tak payah buat. Tak payah buat semua tak payah nikah. Adakah itu boleh? Ah ha, itu tak boleh. Ah ha, jadi walaupun begitu secara umum kalau sunat ni tidak boleh ditinggalkan keseluruhan semuanya. Ha? Maka tidak sah ditinggalkan daripada pihak umat li anna fi hadha tarki fana'uha fana'aha kerana pada meninggalkan ini fana aha adanya kemusnahan manusia manusia tak akan tak akan berkembang biarlah bila tidak ada pernikahan fahuwa mandu bumin haithul juz'u dia ini sunat dari segi aspek dia itu ai bin nisbati lil ahad aspek kepada sesat individu wajibun bin lil jamaah tapi wajib jika dipandang secara kelompok ah secara kolektif fahuwa ka'annahu fardhu kifayah maka dia seumpama fardhu kifayah Fatar mandubati kuliha meninggalkan perkara sunat kesemuanya muafirun dia akan memberi kesan fi awdah indin pada kedudukan dan peletakan agama. Ida kana tarkuda iman jika meninggalkan itu berlaku secara lak sentiasa. Amma ida kana fi baqil awqat ada pun pada sebahagian waktu fala takfi rofi maka dia tidak memberi kesan. Nah, itu perbincangan tentang mandub. Insyaallah kita akan sambung tentang perbincangan tentang haram أتبوم حرام والله تعالى أعلى وأعلى.